Korang pernah tak beli barang dekat website Banggood ni? So jika anda nak tahu cara macam mana untuk beli barang di Banggood, so tengok video ni sampai habis, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, saya Haikal. Selamat datang ke YouTube channel Haikal. So hari ni saya nak kongsikan satu website, iaitu website Banggood. Jika anda tak pernah tahu apa itu Banggood, so Banggood sebenarnya adalah satu lagi website pembelian ataupun e-commerce yang berasal daripada China, tapi dia lebih berkonsep ke retail, maksudnya lebih kurang macam AliExpress, tapi ini adalah satu lagi website yang lain lah, iaitu Banggood. So anda boleh daftar secara percuma, dan jika anda baru daftar yang apa untuk pengguna baru, anda akan dapat $20 percuma untuk anda gunakan dalam pembelian lah. Ok, jom kita jalan-jalan sikit ataupun kita window shopping dekat Banggood ni. Lepas tu kita tengok macam mana cara untuk bayar. So kita, contohlah saya nak beli barang apa eh. Ok, katakanlah saya nak beli Xiaovo benda ni, waterproof smart wireless battery IP camera ni. So kat sini review dia ada 11, so maksudnya mungkin ok, anda boleh baca dia punya review kalau anda nak. Ni dia punya connection, dia tunjukkanlah macam mana. So excellent camera, works like charm. Ok, kita boleh cuba beli. So untuk kat sini anda boleh tengok dia punya description. So kalau anda tengok sini, dia akan automatic calculate untuk anda punya, untuk yang kat Malaysia dia akan auto convert to ringgit Malaysia lah. Lepas tu anda boleh open apps jika nak. Kalau ok ni, kalau anda nak coupon ni, anda akan dapat $20 untuk for new user. So ship from China, in stock, ships in 24 hours. Itu shipping dia, saya macam berminat dengan shipping dia, sebab kalau anda tengok sini, shipping dia RM5.48 je. Tapi dia akan tengok jugalah arrival time, dispatch tambah shipping times lah. So shipping time lebih kurang 7 hingga 12, kita anggap dalam 2 minggu lah. So untuk pembayaran, anda boleh bayar menggunakan debit card, credit card, PayPal dan juga COD. Kat sini boleh COD lah. So ok, saya tekan buy now. So masukkan shipping address. So kita boleh set as default shipping. Lepas tu kita boleh save. Kat bawah ni anda boleh tengok shipping details dia, RM63. So shipping insurance ada RM1.27. Lepas tu anda boleh pilih sini sama ada express. Kalau express pahal express dia lagi lama pun tak sure lah. So kita pilih yang ni je, RM5.48. Lepas tu discount. So kat sini payment method, yang ni tak boleh COD. Untuk COD mesti lebih daripada $20 lah, dia tulis sini. So online payment, anda boleh gunakan yang ni, Webmoney, American, Google Pay boleh, guna PayPal boleh, PayPal, PayPal boleh. So dah terbiasa cakap PayPal kan, ada PayPal, PayPal. Lepas tu kita boleh, ini online payment, place order. So kat sini anda boleh pilih gunakan PayPal, kredit ataupun debit card, MallPay pun boleh. MallPay ni kalau anda guna online banking lah. So anda boleh pilih online banking. Bagus juga, walaupun dia adalah international punya syarikat, tapi kita boleh bayar online banking macam biasa, macam anda beli dekat Shopee ataupun dekat Lazada. Anda boleh pilih mana-mana bank yang anda ada lah, ataupun anda boleh gunakan Google Pay juga. Ni BG Pay ni ataupun Banggood Pay ni mungkin next time saja akan kongsikan lah. Ok, hari ni saya nak gunakan MallPay e-banking. Lepas tu kita, kalau saya nak gunakan CMB Click lah. So kita pay now. Lepas tu kita pilih lagi sekali CMB Click. So dia akan bawa ke online banking untuk CMB Click lah. So macam biasa ni, kita masukkan kita punya user ID, password. Lepas tu akan ada TAC number untuk anda gunakan lah, untuk anda buat transaction ni. Ok, ni dah bayar. So kita tekan continue to transaction. So dia akan bawa ke kita punya website semula lah, sebab dah payment successful. So kat sini method e-banking. Lepas tu amount paid RM70.39 yang tadi. So saya beli yang ni lah. So anda boleh view order balik. So expect ship is hari ni, lebih kurang 31 hingga 1 hari bulan. Sepatutnya dah start ship lah. Anda boleh view order semula kalau anda nak.
Kat sini anda boleh tengok dia punya tracking, order submit hari ni, payment confirm hari ni. So nanti dia akan pergi ke 3-4-5 lah. Okay, jika anda nak membeli juga di Banggood, anda boleh gunakan link di bahagian description untuk anda dapatkan RM20 ataupun $20 punya kupon. Untuk pengguna baru lah, anda boleh daftar. So, saya lupa cara nak daftar. Anda boleh daftar je, senang je daftar dia. Anda menggunakan email dan juga menggunakan anda menggunakan email dan juga password lah. So anda tekan join us ni. So kat sini anda boleh register dengan email dan password. Lepas tu anda boleh create account. Lepas tu anda boleh register. Bila anda register, anda akan dapat kupon bernilai RM20 lah. Anda boleh gunakan ini dengan section dan buat pendaftaran. Dan untuk pembelian pertama anda, anda boleh dapat kupon bernilai USD 20 lah untuk anda buat pembelian di Banggood ni. So kat sini pun anda boleh tengok banyak dia punya promotion. Kat sini ada boleh reward for your first 3 orders. So ada coupon deals, ada banyak juga deals yang ada di Banggood ni lah. So saya rasa ni akan jadi salah satu e-commerce yang saya akan selalu tengok, selain daripada AliExpress, Taobao, Shopee ataupun Lazada lah. Okay, jika ada soalan, menerangkan komen, jangan lupa untuk subscribe untuk tengok saya. Dan jika lagi sekali, jika anda nak daftar, anda boleh daftar menggunakan link di bahagian description untuk dapatkan kupon bernilai RM20 lah ataupun $20. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.